Tengok tu pun dah sedap. Korang bayangkan bau ni macam mana. Kali ni kita akan buat pepper lunch versi homemade. Senang je, tapi kita buat lain sikit lah supaya dia macam lagi sedap kat rumah tau. Dan Ellie akan sertakan resepi 2 sos yang senang. So untuk resepi pepper lunch homemade kita ni, Ellie akan pakai daging. Mula-mula sekali kita akan potongkan dia. Sebenarnya lagi nipis daging tu lagi bagus lah, tapi daging yang nipis tu selalu susah sikit nak cari, lagipun mahal. So kita belikan daging yang mana yang ada dan kita potong sendiri. Macam biasa bila potong tu, kalau boleh tu melintang urat lah, barulah lagi tak lihat. Jadi kita dah selesai dah nak potong. Sama ada korang nak pakai terus pun boleh, tapi bagi Ellie lah, kalau nak lagi sedap, kita marinate dulu. So lepas ni kita buatkan dia punya sos pula. Senang je sos dia tu. Kita akan buat 2 jenis sos, iaitu honey soy sauce dan juga garlic soy sauce. Dua-dua senang je nak buat. Pertama sekali kita akan buat honey soy sauce. Mula-mula sediakan air dan kemudian masukkan sedikit tepung jagung. Untuk buat garlic soy sauce ni senang je. Panaskan pan dan masukkan kicap cair kita. Kemudian masukkan sedikit madu. Lepas tu kacaukan dia sampai dia sebati sama-sama macam tu. Dan kemudian masukkan kita punya tepung jagung punya air ni. Dan dah nampak dia semakin pekat macam tu, maksudnya sos kita tu dah nak siap lah tu. Jangan lupa untuk rasa sikit Rasa sikit. Rasa macam tak cukup manis pula. Agaknya madu ni macam dia tak manis sangat. Jadi Ellie akan masukkan sedikit gula ataupun pemanis. Honey soy sauce ni memang dia kena manis tau. Dan kacaukan. Sepatutnya rasa dulu rasa dia sebelum masukkan air tepung jagung tu. Tapi Ellie terlupa. Tak apa, masuk bila-bila masa asalkan bagi dia larut gitu. Rasa sekali lagi. Alright, yang ni okey. Alright, dah nampak pekat. Macam tu nampak. Kalau gitu maksudnya dah boleh angkat. Dah siap dah satu sos kita. So letak tepi dulu. Lepas tu bolehlah kita buat garlic soy sauce pula. Ambilkan kita punya bawang putih yang dah dicincang. Kemudian masukkan kicap cair. Sedikit minyak. Ellie pakai minyak sayuran biasa je. Kemudian masukkan sedikit pemanis. Kalau tak ada pemanis nak pakai gula pun boleh, tak ada masalah. Dan sedikit black pepper. Kemudian kacaukan dia sampailah dia sebati macam ni. Dah siap dah kita punya garlic soy sauce kita. Sama ada korang nak masak terus daging tu dekat atas pan, ataupun cara yang Ellie nak buat ni adalah Ellie akan marinatekan sos ni dengan dia punya daging. Lagi sedap. Kacaukan dia sampailah semua daging kita tu terkaut dengan sebati. Alright, so dah siap dah marinate. Jom masukkan dekat dalam chiller kita. Alright, kita punya daging pun dah siap marinate selama 2 jam. Nampak tu barulah nampak sedap kan. Sediakan semua bahan ni siap-siap. Dan jom kita panaskan kita punya pan. Sebab kita pun buat resepi pepper lunch ni, Ellie pakai pan yang jenis kita bakar je dekat atas dapur tu. Lepas tu kita letakkan segala mak nenek atas ni, masak dan terus hidang. Kalau katalah korang tak ada, pakai pan yang biasa pun okey, tak ada masalah. Letakkan kita punya nasi dan juga kita punya daging tu sebanyak yang korang nak. Jatuh lah pula. Lapar sangat lah tu. Lepas tu kuatkan sikit api tu. Dan terbalikkanlah korang dia daging ni sampailah dia masak. Tak payah masak semua daging pun tak apa. Masak yang mana yang korang nak makan je. Kadang-kadang tu kita tak adalah rasa nak makan banyak sangat kan. Nak makan sikit-sikit je. Tengok tu pun dah sedap. Korang bayangkan bau ni macam mana. Kalau dah macam ni maksudnya dah nak masak lah tu. Sekarang ni jom kita letakkan bahan yang lain pula. Kita letakkan jagung. Ellie memang suka jagung, jadi Ellie letak banyak. Sikit kaun bawang, bagi hijau dia cantik sikit. Jangan lupa juga kita punya mentega ni. Sedapnya. Adolah, korang boleh bau ni. Wah, sedapnya. Dan last kali Ellie akan taburkan sedikit white pepper. Alright, dah masak dah. Jom kita angkat. Ambil bau sikit. Tu dia kita punya pepper lunch homemade kita. Senang, cepat dan sangat sedap. Lepas tu yang bestnya daging yang lebih tu korang boleh simpan tau. Masak lain kali pula. Tak, kalau nak tengok saja bila nampak macam ni, kenalah rasa kan. Jangan lupa juga dengan kita punya sos tu. Jom kita rasa sikit nak. Kan? Nampak tu berasap lagi lahap. Panas dan sedap. Apa kata kita ambil sos ni sikit.
Tu letakkan sikit atas daging ke, atas nasi ke. Lepas tu kita makan. Lagi sedap. Waktu awal-awal kita buat tu, waktu dia panas-panas tu kan, dia punya tekstur tu just nice je. Cuma bila dia sejuk tu, mungkin dia akan likat sedikit. Jadi apa yang Ellie buat, Ellie masukkan sedikit air dan lepas tu kacaukan dia sampailah dia jadi macam ni balik. Okay? Dia punya tekstur dia lebih kurang macam teriyaki sauce gitu. Dah lepas 15 minit pun masih panas lagi pan ni weh. Ellie berapa kali terkejut. Asyik-asyik tu pegang je handle tu. Lepas tu terkejut, panas lagi. Sendiri pakai, sendiri lupa. Macam mana tu? So itu sahajalah resepi pepper lunch homemade kita. Ellie suka sangat resepi macam ni. Satu, sebab dia memang senang, cepat. Lepas tu, bila lepas ni kalau kata korang nak masak bila-bila masa pun boleh. Sebab ada lagi kan lebihan daging tu. So jangan lupa untuk cuba dan tag basically lepas ni, okay? Selamat mencuba. Bye-bye.